Tengok ada budak manja ni, cinnamon. Kita baca, dia pun sibuk baring sebelah. Nak minta attention. Cinnamon. Cinnamon. Nak apa, Chang? Nak apa, Chang? Nak apa tu? Cuma orang tanya, mana cinnamon ni? Mana cinnamon lama tak nampak ni? Alah. Kiss atau? Kiss? Nak dua kerja tu, manja. Alah. Alah. Macam. Nak apa tu? Gesel-gesel apa tu? Gesel-gesel apa tu ngantuk tu? Kata nak tidur? Nak tidur? You love me? Ya, Tamri? Yes, Tamri? Panjat-panjat dia. Panjat-panjat dia. Nak apa ni? Tengok tu. Nak apa ni? Nak apa ni? Nanti matuk ke? Nak cang matuk ke? Nak cang matuk ke? Oh. Apa ni? Tengok dia. Tengok dia tu. Tak manja ngantuk ni. Ya. Alah. Alah. Apa dia tu? Isto. Isto. Nak manja dia tu. Ya. Look at him. Wanting attention. Tengok tu. Who's that? Who's that? Wanting attention. Kita tengok muka dia. Tengok muka dia. Nak attention tu. Amboi. Kena peduk dengan tu. Tengok dia bagi. Dia nak bergerak. Right on my chest. Look at him. Saja dia. Eh, cepat Atuk nak bangun. How? Mana get up? Tadi buat kerja lain dah. Siapa nama new edition ni? Nama dia apa? Nama dia Kion eh. Macam rupa. Macam rupa tamarin lah. Tengok ekor dia. Good boy. Kion. Kion. Kion dekat rumah Ampang. And this is... This is Rania. Rania. Buat apa tote bag ni? Kat store room pula dia masuk. Rania.
Pretty girl. Pretty girl. Pretty girl. Ada comel dia. Comel dia. Siapa ni? Siapa ni?